berkenaan dengan cukai katil, saya ditanya soalan ini semasa soalan tambahan oleh Adun Bentayan. So saya telah memberi jawapan bahawa Kerajaan Negeri Johor memang tidak ada rancangan untuk mengenakan cukai katil kepada industrial player. Ini adalah sebab Kerajaan Persekutuan telah mengenakan charge tourism tax dan Kerajaan Negeri Johor telah diagihkan sebanyak 50% daripada tourism tax itu kembali kepada Negeri Johor dan kini pada tahun ini kita dapatlah 7.99 juta iaitu refund daripada tourism tax itu. So dengan ini setakat ini memang kita tidak ada rancangan untuk mengenakan cukai katil.